Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan dimanapun Anda berada, jumpa lagi kita di sore yang berbahagia ini, tentunya di channel Warna Alam. Sebentar lagi kita coba memancing ikan nila. Mudah-mudahan ada rezekinya bro ya. Dapat dua. Ini yang bro ya. Ini teman. Ini cek aja. Jadinya tunggu benan dia. Iya. Tanya maju. Belah tambah. Ya, bang. Jago uron ko mga kita maronan jaron eh. Kamu berbeda anu po. Ini cok. Coy. Ibu ini pega. Oh jadi kena. Menon. Baik dia lagi je lagi. Wah, iya. Yon tang reha jadi ndak nak kaya culok nah. Titi yang ilir tu. Bet cik le lengan wah. Masa nak buat long. Cik tu juga nanti ya. Tengok kabin pun nanti. Nama luangnya mana titik? Mana? Lam-lamnya nah sebade. Dari hilang. Udah nunggu ini. Apa ya? Oh kayak raya yang berbeda pun tahun memang bu.
Coba belum lama. Apa ada belakang? Dapat satu lagi ya. Nembun kau ni noh. Nyawa beno kaji ke. Kaji apa jauh? Ke jalan. Ekunya badina pertanian. Berapa lah kan? Bulan. Buat ompong hai untuk pertanian ia gelinya. Ya. Karena jalannya enggak jeng. Lelau Cepat, ya. Jauh je. Cepat noh. Jauh je tepat. Mengarah. Sudah budak dia. Dah. Si. Cepat. Oh. Đâu để bao nhiêu? Cepat. Cepat dong. Depan raya untuk. Tinggal kita ubah baju itu mancing. Kau je payah kau. Abang adu kau. Iya, tapi keluarga itu. Mangak aja. Tapi mangak kau nak kau. Yang iya je. Iya nah kau mah. Kau dah jauh. Enok mangak dah angkut payang. Ngangkut ni payah aje mangaknya je kau tu nak beli itik dalam. Pada ide payangan nanti. Itik dah boleh dah. Cepat. Ini namanya sepat. Ikan sepat. Ada hari ucu. Nah, behrea. Beda mangaro. Mangaro kau. Oke, rekan-rekan semuanya, berhubung ini sudah sore. Sebentar lagi kita akhiri. Mudah-mudahan besok hari kita coba sambung lagi. Hasil penangkapan udah banyak. Kau tepat tu. Guys, udah dapat lagi ya, guys ya. Berkumis. Iya. Udah. Ternyata umpannya habis ya. Ini umpannya, rekan-rekan semuanya, ini umpannya ya. Lumut halus umpannya ya. Oh, naik. Pahli ke maju. Bro, ini tanggapan hari ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sahabat-sahabat semuanya, berhubung ini sudah mau maghrib, kita pulang dulu. Mungkin besok kita bertemu lagi ya.